Ya, saya tak akan cakap lagi tapi saya rasa memang patut. Kenapa awak gelak? Awak nak saya hiaskan kek hari jadi? Bukan saya yang hilangkan suara awak. Habis tu kenapa awak tak dapat bercakap? Suara awak hilang masa pergi tengok perlawanan atuk. Tapi macam mana dengan jampi yang lain? Lori, saya matikan telefon awak. Oh, baterinya dah habis. Tapi Lana, macam mana dengan jampi yang buat awak rasa gatal? Awak berguling atas pokok ivy beracun lagi? Oh, macam mana dengan awak pula Lisa? Bukankah jampi saya buat jari awak melekit? Saya tak faham apa-apa langsunglah. Hari 1482 dalam makmal. Tak sengaja tertumpah formula baru tapi nampaknya tu bahan melekat yang hebat. Boleh digunakan serta-merta. Baik, jadi saya tetap minta maaf sebab lemparkan jampi. Walaupun semuanya tak berkesan, saya patut cuba beritahu awak semua apa yang saya rasakan selama ni. Kami pun minta maaf. Kami akan cuba baiki sikap kami pada awak. Ah, baik. Terima kasih, Lenny. Apa? Oh, rancangan saya. Awak pun nak tonton sekali? Baguslah. Saya akan turun nanti. Saya ada urusan untuk dilakukan. Jadi nenek moyang Harriet, rasanya buku jampi ini memang tak ada gunanya. Tapi tak apa, sebab saya dah dapat kesan yang lebih hebat pada kali ini.